technically dia tak superior berbanding filem-filem Hollywood yang lain. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, hari ni kita nak buat sikit review tentang sebuah filem terbaru di program, iaitu filem The Crow, filem tahun 2024, which is a soft reboot. Alah, filem reboot untuk filem The Crow yang banyak kali version pernah keluar sebelum ni. Like seriously, sebelum ni pun tahun bila, dah lama gila yang the version yang lama tu. Tapi it's quite pop culture punya filem lah. Okay, aku tak pernah tengok The Crow yang dulu. So yang the filem yang kali ni fresh lah, aku dapat tahu tentang apa cerita ni kan. But adakah filem ini setaraf filem-filem Hollywood yang lain? Tak. Dia level yang aku rasa macam B grade, C grade punya filem daripada Hollywood. Sebab paling teruk dubbing lah. Dia bukan dubbing tu lari ke tak, tapi dia tak sing yang aku rasa macam dia buat benda lain. Dia buat di studio. Dia tak nampak recorded on the spot. It's quite suck. Dan sebab filem-filem Hollywood sepatutnya tak ada masalah benda ni, tapi benda ni berlaku kat filem Hollywood. So aku macam spoil lah kat situ. Tak payah cerita CGI memang teruk pun filem ni kan. Dia macam ni lah. Aku tanya fan The Crow selepas aku tengok wayang tu, dia kata filem ni memang upgrade daripada dulu punya version. Dulu punya version lagi teruk, CGI apa teruk, hauk semua kan. Tapi ni memang pop culture punya reference lah. Tapi untuk The Crow kali ni memang dia upgrade. Walaupun upgrade, tapi untuk penonton biasa macam aku ni, dia nampak macam bapak ah, murah gila filem ni buat kan. Dah lah kau ada Bill Skarsgård. Oh, bila dubbing lari, dia efek lakonan tau. Memang aku tak dapat nak feel Bill punya interpretation for this Crow. Dia kurang. Dia macam, dan chemistry dia antara dia dengan girlfriend pun tak nampak macam. It's kind of spoil for me lah. Tapi honestly, masa premiere itu, ada kawan-kawan aku pergi tengok, ramai dia yang rating tinggi. Aku je kot yang tak enjoy cerita ni, sebab technically dia tak superior berbanding filem-filem Hollywood yang lain. I don't know. Oh, lupa nak cakap sinopsis filem ni. Anti-hero sebenarnya. Cerita ni sebenarnya ceritakan tentang seorang lelaki ni yang kehilangan seorang girlfriend ni, dan dia pun mati sebenarnya. Tapi waktu dia mati tu, dia telah dihidupkan semula sebagai The Crow. So someone yang ada kuasa dia, kalau tembak tak mati semua. Dia macam Deadpool, tapi dia tak ada super strength lah. Tapi dia tak mati. So dia nak balas dendam. Dia nak balas dendam kepada pembunuh awet dia ni. Dia sebenarnya kok lagi complicated jalan cerita dia. Tapi korang tengok lah sendiri filem ni, apa nak cerita ni. Ini bukan alur cerita. Anyway, rating aku untuk filem The Crow ni, aku bagi rating sebanyak 2/5 bintang untuk filem The Crow. Kau boleh tengok kat program sekarang. Aku tak, masa tu aku record ni belum keluar lagi. Tapi nanti aku akan keluar review ni. Apa pandang you guys tentang filem The Crow tahun 2024 ni? Tinggalkan komen ke bawah. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel PR Pixels. Dan jumpa lagi pada Zaf yang akan datang. Thank you.